We need. Mana dia? Dekat tepi kotak. Allah, tak rasa. My bad, my bad. One enemy remaining. Nice. Shot dead, tak ada. Spike planted. Ah, cepat je. Here. Silence. Battle player standing. Spike. Clutch. Easy. Lock the sight. We're going out. Watch them run. Cepat. Kedah. Here. Allah, tak cukup satu. Oh, dia pakai vendor lah. Aku tak nak tolong. Taken out. Here. Spike planted. Allah, dia ni. Oh. One enemy remaining. Reloading. Tak tahu. Okay. Wall raid. I have this fight. Hey, what the fuck? Alah, apa tengok tu? Ah, dia tak ada. One enemy remaining. Oh, power ada. Wish again. 30 seconds left. Last player standing. Aduh. Macam ni lawa. 10 seconds left. Spike planted. Revive. Your duty is not over. The last player standing. 46. Nice. Reload. Hold on. Let you let it look. One down. Pada tua. Babi. Pada tua. Pada tua. Last player standing. The fuck. Still in sight. I'll watch this. Dia main kiri kanan tu. 30 seconds left. Right.